A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Selamat datang ke dalam, saya boleh katakan apa ni? Dia orang kata preview lah. Preview untuk satu koleksi video Aku Ingin Pulang. Jom bersama dengan saya Irfan Mokhtar. Okay? Kita nak merungkai rahsia Aku Ingin Pulang. Apa yang dimaksudkan dengan Aku Ingin Pulang? Aku Ingin Pulang ini adalah perjalanan kita sebagai hamba Allah, sebagai seorang manusia, bermulanya daripada alam roh, okay? Bermulanya di dalam kandungan lagi kita, okay? Sehinggalah ke titik akhir, iaitu di padang mahsyar nanti, ditimbang segala amalan yang akan menentukan tempat kekal kita, iaitu di syurga ataupun neraka. Jadi hari ini orang kata sebagai persediaan, ada beberapa episod persediaan untuk kita masuk ke dalam perjalanan Aku Ingin Pulang. Okay. Jadi persediaan pada hari ini dengan tajuknya adalah Waktu Ini Akan Berlalu. Waktu ini akan berlalu. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba kita lihat semula. Ya. Allah menjadikan kita ini sebagai hamba-Nya di muka bumi ini, di atas dunia ini. Tidak lain, tidak bukan adalah untuk beribadah kepada Allah, Tuhan yang satu. Allah menjadikan kita sebagai hamba-Nya adalah untuk menunaikan segala perintah-Nya dan meninggalkan segala larangan-Nya. Itulah tugas kita sebagai hamba Allah di atas muka bumi ini. Tetapi sebenarnya Allah menyediakan kita satu perjalanan yang mana di penghujungnya Allah sediakan satu tempat yang kekal. Sama ada di syurga ataupun neraka. Sebagai balasan untuk kita atas amalan-amalan kita di atas muka bumi ini. Di saat ini, tuan-tuan dan puan-puan, cuba kita reflect diri kita. Adakah kita sedar dunia ini bukan tempat yang kekal untuk kita? Adakah kita sedar yang kehidupan yang kita hidup pada saat ini bukanlah selama-lamanya? Sayang bila kita tak sedar, sayang bila kita tak tahu. Itulah yang kadang-kadang terjadi, yang membuatkan hati kita rasa gelisah, yang membuatkan hati kita rasa sedih. Sebab kita tak tahu, kita tak sedar, kita tak tanam dalam jiwa kita yang dunia ini bukan tempat yang kekal. Jadi, apa yang perlu kita lakukan? Apa yang perlu kita lakukan pada saat ini? Kita perlu kembali kepada landasan yang sebenar-benarnya. Ada satu doa yang Allah hadirkan untuk kita yang sangat-sangat special, yang diwajibkan untuk kita baca pada setiap hari. Terkandung dalam surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Apa yang perlu kita buat? Kita mohon kepada Allah, Ya Allah, bantu kami kembali kepadamu. Aku ingin pulang, Ya Allah. Berbaliklah semula kepada Allah. Itulah yang perlu kita lakukan pada saat ini. Doa sungguh-sungguh dekat Allah untuk mudahkan segala urusan kita. Doa sungguh-sungguh dekat Allah untuk Allah sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Doa sungguh-sungguh kepada Allah untuk Allah sentiasa ampunkan segala dosa-dosa kita. Doa kepada Allah untuk kita sentiasa memohon keampunan, untuk kita sentiasa memohon pertolongan, untuk kita mohon bantuan daripada Allah. Itulah dia. Allah tempat kita bergantung. Kadang-kadang
kita tak tahu di manakah kita di sisi Allah. Benar? Tuan-tuan dan puan-puan, cuba kita lihat. Cuba kita lihat balik pada diri kita. Di manakah kita di sisi Allah? Mudah sahaja. Lihat semula pada diri kita. Lihat semula pada diri kita. Di manakah Allah di dalam jiwa kita? Di manakah Allah dalam kehidupan kita? Di dalam kehidupan seharian kita, adakah Allah tempat yang pertama? Di dalam kehidupan pekerjaan kita, adakah Allah sentiasa kita dahulukan? Di dalam setiap perkara yang kita lakukan, adakah nama Allah yang menjadi permulaan kehidupan kita? Permulaan untuk aktiviti kita? Jika kita dah sedar, di manakah cinta Allah itu dalam jiwa kita? Pada saat ini, bila mana kita sedar, bagaimana mungkin kita boleh hilang rasa takut akan kemurkaan Allah itu, lalu berbuat kemaksiatan? Bagaimana mungkin kita boleh jauh daripada apa yang Allah telah perintahkan untuk kita? Tuan-tuan, puan-puan, waktu ini pasti berlalu. Waktu ini pasti akan berlalu. Manfaatkanlah masa yang berbaki ini. Manfaatkanlah masa yang kita ada ini. Manfaatkanlah masa yang diberi oleh Allah untuk kehidupan di atas muka bumi ini. Bertaubatlah kita. Mohonlah keampunan atas dosa-dosa kita. Ingatlah kata Imam Syafi'i. Apa yang dipetik oleh Imam Syafi'i? Imam Syafi'i mengatakan, aku mengambil pelajaran tentang 2 kata hikmah oleh ulama sufi. Aku mengambil pelajaran tentang 2 kata hikmah daripada ulama sufi. Waktu itu ibarat pedang. Jika kamu tidak memotongnya, maka ia akan memotong kamu. Tuan-tuan dan puan-puan, perasan ataupun tidak, bila mana kita tidak memanfaatkan masa itu, seolah-olah masa itu hilang begitu saja. Itulah saat waktu itu memotong-motong kehidupan kita menjadi pendek dan pendek dan pendek. Bagaimana mungkin umur kita semakin meningkat tetapi amal kita tidak meningkat? Dan kata yang kedua, kata hikmah yang kedua, sibukkanlah diri kamu dengan kebaikan. Jika kamu tidak menyibukkan dengan kebaikan, maka ia akan menyibukkan kamu dengan keburukan. Bila mana kehidupan kita ini tidak diisi dengan kebaikan, pasti dan pasti syaitan itu akan sentiasa menghasut diri kita. Pasti dan pasti hawa nafsu itu akan menggoda kita untuk dekat dengan kemaksiatan, untuk dekat dengan kemaksiatan, untuk dekat dengan kejahatan, untuk diisi dengan segala keburukan. Itulah petikan kata Imam Syafi'i. Jadi, untuk kita sebagai hamba ini, untuk diri kita, tuan-tuan dan puan-puan, hiasilah diri kita dengan 2 perasaan ini. Dengan berapa perasaan? 2 perasaan ini, iaitu takut dan pengharapan. Takut dan pengharapan. Diambil kata-kata oleh Imam Abdullah Al-Haddad. Imam Abdullah Al-Haddad, apabila hati kita ada masa untuk berbuat jahat, maka bagaimanakah caranya untuk kita kembali kepada kebaikan? Apabila hati kita ada masa untuk berbuat jahat, maka bagaimanakah caranya untuk kita kembali kepada kebaikan? Bila lihat kata-kata ini, hiasilah ia dengan perasaan takut. Hadirkanlah rasa takut di dalam diri kita, di dalam jiwa kita, agar kita jauh dengan kemurkaan Allah. Takut dengan perbuatan maksiat. Takut dengan apa yang Allah akan azab kita. Takut Allah melihat, takut Allah mendengar, takut Allah mengetahuinya. Hadirkanlah rasa takut itu ke dalam diri kita.
supaya kita jauh daripada kejahatan, supaya kita jauh daripada kemaksiatan. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, apabila hati kita ada masa untuk berbuat jahat, bila mana kita letakkan rasa takut tu dalam diri kita, ada tak masa untuk kita berbuat jahat? Sebab itu, hiasilah ia dengan perasaan takut itu. Dan petikan kata Imam Abdullah Al-Haddad mengatakan, apabila hati kita ini berasa manja dan malas untuk melaksanakan ibadah dan berat untuk melakukan kebaikan, bagaimana untuk kita elakkan? Di saat ini, hadirkanlah rasa pengharapan, perasaan yang kedua. Ingat balik pada janji-janji Allah. Janji-janji Allah kepada orang yang beriman, yang akan memperoleh kemenangan yang besar, nikmat yang kekal, iaitu syurga Allah. Dan paling besar adalah keredaan Allah dan kemuliaannya kita di sisi Allah. Apabila hati kita meletakkan pengharapan yang sedemikian, pasti kita tidak akan merasa malas dan manja untuk melaksanakan ibadah. Bahkan kita akan rasa terus dekat dan dekat dengan amal ibadah. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah perjalanan kita sebagai hamba. Untuk melatih diri kita sebagai hamba Allah yang sebenar-benarnya hamba. Agar setiap amalan-amalan kita ini menjadi bekalan untuk ke syurga Allah. Tidak lain, tidak bukan. Amalan-amalan yang kita buat ini, amalan-amalan yang kita kumpul ini adalah untuk ke syurga Allah. Dan ingat, waktu ini pasti berlalu. Saat kita di dunia ini pasti berlalu. Waktu kehidupan kita di dunia ini pasti berlalu. Segala nikmat yang ada di atas dunia ini hanya sementara. Dan penentunya adalah di syurga nanti. Itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan, menceritakan tentang waktu ini akan berlalu. InsyaAllah, kita akan berjumpa untuk video persediaan sebelum kita masuk ke dalam perjalanan Aku Ingin Pulang. Bertemu kita pada video yang seterusnya. Assalamualaikum dan bye-bye. Alhamdulillah, selesai sudah untuk episod Waktu Ini Akan Berlalu. Okey? Baik tuan-tuan dan puan. Okey tak? Alhamdulillah kita dapat, semoga mendapat manfaat yang sebaiknya. Jadi ini adalah video persediaan ataupun video kita panggil sebelum perjalanan yang sebenar, iaitu perjalanan Aku Ingin Pulang. Perjalanan Aku Ingin Pulang ini saya telah kata koleksi video ini. InsyaAllah akan ada 15 video nanti. Akan ada 15 ke 20 video insyaAllah. Okey. Yang mana saya khaskan untuk siapa-siapa yang sertai pada Ramadan Circle. Yang menyertai Ramadan Circle. Jadi untuk tuan-tuan dan puan yang nak join sekali, okey, boleh join Ramadan Circle. Sebab koleksi video Aku Ingin Pulang ni dah termasuk sekali. Sebab nanti lepas Ramadan, okey, dia akan terpisah lah. Nanti orang kata yuran untuk koleksi Aku Ingin Pulang ni lebih tinggi. Dia sahaja pun lebih tinggi. Jadi tuan-tuan dan puan, saya galakkan jom join dalam Ramadan Circle. Okey, dalam tu nanti, insya-Allah akan ada Aku Ingin Pulang, akan ada transformasi Ramadan, banyak lagi. Akan ada slot dengan PUYO, hebatnya berdamping dengan Al-Quran. Jadi terlalu banyaklah dengan hanya RM79 sahaja. Saya nak ceritakan tentang Aku Ingin Pulang ni sebab dia adalah satu perjalanan yang panjang, okey? Yang mana kita akan melihat pada alam roh, and then kita akan pergi kepada alam kandungan, and then kita akan pergi melihat pada dunia yang sementara. Lepas tu kita akan pergi kepada alam barzah, hari kiamat, hari kebangkitan. Lepas tu padang mahsyar, syafaat, dihisab, penyerahan catatan amal, mizan,
Telaga Al-Kausar, titian sirat, destinasi terakhir. Jadi itulah. Buat tuan-tuan dan puan yang tak, orang kata tak jelas lagi. Aku ingin pulang ni apa sebenarnya? Jadi perjalanan untuk kita melihat balik pada ayat-ayat Allah yang menceritakan tentang alam-alam ini. Okey? Satu perjalanan ke satu perjalanan ke satu perjalanan. Jadi ini menceritakan perjalanan kita sebagai seorang khalifah, sebagai seorang hamba Allah yang bermula dilahirkan kita, okey, ke muka bumi ini sampailah nanti ke alam yang terakhir, iaitu padang mahsyar, ditimbang amalan dan destinasi yang terakhir sama ada syurga ataupun neraka. Kita akan melihat pada petikan-petikan kata, orang kata imam-imam yang tertentu, and then kita nak melihat pada ayat-ayat Al-Quran supaya ia menjadi satu muhasabah untuk diri kita, menjadi satu peringatan untuk kita. Yes, peringatan untuk kita sedar yang perjalanan kita bukan sahaja di dunia ini. Jadi dapatkan, orang kata, akses untuk koleksi Aku Ingin Pulang ini dengan hanya RM79 saja. Bukan Aku Ingin Pulang saja yang termasuk dalam tu. Ada podcast, ada special Nuzul Quran bersama PUYU, ada transformasi Ramadan, banyak lagi. Jadi klik saja link dekat bawah, dapatkan info daripada tim kami. InsyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.